Saya pernah ditanya tuan-tuan puan-puan sekalian, Ustazah, kenapa kita kena banyak berselawat kepada Nabi? Sedangkan Nabi SAW kan memang sudah disayang Allah, telah diampunkan Allah, dijamin syurga. Kenapa kita perlu mendoakan Nabi SAW? Tuan-tuan puan-puan, tahukah apakah maksud selawat? Allahumma salli ala, ya Allah rahmatilah. Salli ala maksudnya rahmatilah ke atas Nabi Muhammad SAW. Kalau kita fikir logik, Rasulullah telah pun dirahmati Allah. Rasulullah disayang, dicinta Allah. Rasulullah adalah kekasih Allah. Rasulullah sedang menikmati nikmat yang Allah sediakan di sisinya. Rasulullah dijamin syurga, diharamkan neraka. Tapi kenapa kita perlu minta Allah merahmati lagi Nabi Muhammad SAW? Justru itu ya tuan-tuan puan-puan sekalian, selawat itu sebenarnya untuk diri kita. Tetapi betapa hebatnya selawat ini sehinggakan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dengan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi SAW. Dan Allah perintahkan kepada kita, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ucapkanlah selawat dan salam ke atas siapa? Ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, kenapa ia menjadi satu perintah? Itu perintah ya, bahkan di dalam solat ia jadi wajib. Maksudnya memberi selawat dan salam kepada Nabi diwajibkan oleh Allah. Hukumnya adalah wajib. Kalau kita tidak baca di dalam solat, maka solat kita tidak sah. Kenapa sampai begitu sekali? Baiklah, ini antaranya, bukan menjawab sepenuhnya. Di sana kita tidak tahu fadilat apa, kelebihan apa. Tapi subhanallah, di antaranya, kalau kita fikirkan muslimin muslimat sekalian, dengan dosa kita yang begitu banyak, bermula daripada balik kita dulu sekolah menengah, kemudian kita masuk universiti, kemudian alam pekerjaan. Kalau kita tanya satu bab saja, bab ghibah, iaitu bab mengumpat, mungkin dah ramai orang pun kita mengumpat kawan sekolah, mengumpat cikgu, mengumpat kawan sekuliah, mengumpat pensyarah, masuk kerja mengumpat pula rakan kerja, mengumpat bos. Contohlah, itu belum masuk mengumpat adik-beradik, mengumpat ipar-duai dan sebagainya. Na'udzubillah min zalik. Itu baru sikit dosa lidah. Bahkan dosa lidah bukan ghibah saja, banyak lagi dosa lain. Belum masuk lagi dosa telinga, belum masuk lagi dosa mata, dosa tangan, dosa kaki, kan dosa fikiran-fikiran yang buruk, yang kotor, dosa hati-hati kita yang bersangka buruk dengan orang, yang benci, yang dendam dan sebagainya, yang riak, yang ujub, yang takabur. Na'udzubillah min zalik. Nak sebutnya di sini, dosa kita terlalu banyak tuan-tuan puan-puan sekalian. Manakala amal soleh kita pula terlalu sedikit. Itu pun belum tentu diterima oleh Allah. Jika amal soleh kita itu akhirnya gagal dengan ujian Allah, lalu kita mengungkit, lalu kita rasa riak, lalu kita rasa ujub, kagum dengan sendiri. Subhanallah. Namun dengan teruknya keadaan kita dengan banyak dosa, dengan sedikit amal, Masya Allah, kalau ikutkan kita tidak layak untuk syurga Allah. Kita tidak layak tuan-tuan puan. Tak layak kita nak bayangkan kita berada di syurga, kerana kita terlalu banyak sebab untuk dicampakkan ke dalam neraka Allah dibandingkan sebab untuk masuk syurga Allah. Namun subhanallah, melalui satu amalan yang ringan pada lidah, tetapi ia adalah satu benteng kuat kita daripada api neraka Allah, iaitu berselawat kepada Nabi. Sebab itu di sana ada hadis Nabi SAW yang Nabi bersabda, "Man shalla alayya salatan wahidatan." Barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi asyara salawat, Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Allah akan menggugurkan dosanya 10 kali, dan Allah akan menaikkan darjatnya 10 kali. Tuan-tuan puan-puan sekalian, justru itulah selawat ini sebenarnya bukan untuk Rasulullah, tetapi hakikatnya untuk kita, kembali kepada kita. Tuan-tuan puan-puan, layak ke kita nak dapat selawat daripada Allah? Apakah maksud Allah akan berselawat kepada kita? Membawa maksud Allah akan merahmati kita. Yang kita sebut tadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah rahmatilah Nabi Muhammad SAW. Kita akan dibalas dengan sekali berselawat kepada Nabi, kita akan mendapat rahmat Allah 10 kali ganda. Masya Allah. Sebab itu Nabi sangat memberikan kita galakan, saranan, bahkan Allah mewajibkan kita membacanya di dalam at-tahiyat. Kan at-tahiyat ada bagi salam dan juga ada salawat. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kita bagi salam pada sekalian Nabi. Kemudian Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Subhanallah. Komplit. Sebenarnya orang yang pertama kita bagi salam setiap hari, memulakan hari, iaitu kepada para Nabi. Kemudian yang kedua, kita memberi salam kepada diri kita sendiri, Assalamu alayna. Kemudian kita terus memberi selawat kepada Nabi SAW.
Ia sangat bertepatan dengan firman Allah tu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Berikanlah salawat dan juga ucapkanlah salam kepada siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, Allahu akbar. Dengan hanya sekali salawat melayakkan kita mendapat rahmat Allah, salawat daripada Allah. Dan mudah-mudahan dengan banyak salawat melayakkan kita untuk dekat dengan Rasulullah di mahsyar kelak dan melayak kita untuk mendapat syafaat Nabi. Akhirnya kita masuk syurga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.